Kita semua mesti pernah alami satu situasi bila kita tiba-tiba teringat satu benda yang cringe nak mampus yang kita pernah buat dulu. So masa kita muda-muda dulu kan, ataupun masa kita kecil dululah, kita mesti pernah buat benda yang memalukan kan, betul tak? Siapa yang tak pernah? Tipulah kalau yang tak pernah tu. Dia macam dulu bila kita buat benda tu, kita rasa bangga tau. Kita rasa macam tu paling style dah lah. Tapi lah ni bila kita teringat balik, mesti kita rasa macam, ya Allah, awak lah aku buat macam tu dulu. Pernah tengok tak konten Ryan Bakery hari tu yang dia post yang pakai tali pinggang color-color tu? Siapa ada tali pinggang tu? Ada tak tali pinggang tu? Ada. Saya pun ada juga color pink. Ya Allah, sama. Tali pinggang tu wangi kan? Masa zaman tu bila kita pakai benda tu kan, kita rasa macam, stylenya aku. Rasa macam tak malu lah. Rasa bangga lah. Tapi lah ni kan, bila kita flashback balik, kita rasa macam, ya Allah, cringe-nya. Awak lah kita pakai macam tu dulu. Tali pinggang color pink, lepas tu topi color biru. Macam tak kenal langsung. Dulu masa kita buat benda tu, kita pakai benda tu, memang kita rasa style, kita tak rasa apa-apalah sebab benda tu tengah hot kan, tengah trending. Tapi lah ni, bila kita tengok balik gambar-gambar kita hak lama dulu, sumpah rasa lawak. Rasa macam memalukannya, hide semua. Tak mau tunjuk dah ke orang. Lepas tu kita tak sangka yang benda tu sebenarnya pernah jadi satu fenomena dulu. Dia ada satu term ni tau. Term ni nama dia cringe attack. Cringe attack ni dia akan jadi bila kita tiba-tiba teringat ataupun kita terflashback benda-benda memalukan yang kita pernah buat dulu. Hampa pernah tak hampa duduk saja-saja kan, lepas tu tiba-tiba hampa teringat memori lama-lama dulu. Lepas tu hampa macam, ya Allah, awak lah aku buat macam tu dulu. Memang memalukan. Lepas tu bila teringat balik benda tu, dia rasa macam geli lah. Macam, ya Allah, geli geleman lah. Kalau boleh memang tak mau teringat langsung dah. Tu satu hal, cringe attack bila kita tiba-tiba teringat dalam kepala kita benda-benda memalukan yang kita pernah buat dulu. Silap-silap satu masa nanti saya tengok balik video saya ni, saya pun akan rasa cringe juga dengan diri saya sendiri. Selalunya lah bila kita tengok video sendiri kan, ataupun kita dengar voice dekat WhatsApp, benda yang kita rasa cringe adalah dengar suara sendiri lah. Tu yang kadang-kadang bila kita record diri sendiri, kita pun rasa cringe bila nak tengok balik. Tu satu hal. Lagi satu hal, kita cringe bila kita tengok orang lain buat benda yang memalukan dekat public. Contohnya bila kita tengok orang, dia buat video-video yang macam memalukan lah dekat TikTok lah, dia post kat Instagram lah. Lepas tu kita rasa macam mana orang tu dia boleh ada keyakinan untuk post benda macam tu. Kita yang tengok pun kita rasa malu. Kita dapat rasalah the second hand embarrassment tu. Internet culture ni kan, memang banyak gila-gila konten-konten cringe dekat dalam tu. Bukan zaman sekarang je. Dari zaman dulu lagi dah ada dah. Zaman Vine lah, itulah inilah. Tapi zaman sekarang ni, dia lagi bertambah-tambah banyak konten-konten yang cringe tu. Audience pula, dia suka duk tengok benda-benda yang cringe ni. Lepas tu viralkan, hype kan benda tu. Sebab itulah konten-konten cringe ni, dia bertambah, berkembang-kembang. Lagu raya pun kalau boleh nak buat yang cringe-cringe demi nak naikkan view. Ya Allah, stresnya kalau kita fikir balik kan. Kadang-kadang kita tengok ada orang tu dia cuba nak buat lawak, tapi lawak dia tu tak jadi. Lepas tu kita rasa cringe-nya, ya Allah. Ataupun bila ada orang try hard nak sembang dengan kita, tapi situasi tu dia jadi awkward. Ataupun orang tu dia cakap benda-benda yang buat kita rasa tak selesa. So of course benda tu dia akan buat kita rasa cringe dengan dia. So macam mana nak mengelakkan diri kita ni daripada terbuat benda-benda yang cringe ni? First of all, jangan overconfident lah. Kadang-kadang bila kita overconfident ni, kita tak sedar yang kita tend to buat orang lain rasa cringe dengan kita. So janganlah buat benda-benda yang awkward ataupun benda-benda yang buat orang tak selesa dengan kita. Tapi janganlah takut untuk nak try buat apa-apa benda yang baru. Kalau takut sangat, duduk je kat dalam tempurung tu. Tak syok lah hidup. Tak buat benda bodoh, tak buat benda baru kan. Nanti bila dah tua, tak ada benda nak cerita benda-benda bodoh yang kita pernah buat dekat anak cucu nanti. So ada benda yang akan jadi kenangan lawak yang bodoh yang kita akan ingat sampai bila-bila. Walaupun benda tu cringe. Tapi ada juga kenangan yang memang cringe gila, yang kalau boleh kita memang tak mau ingat dah sampai bila-bila. Kalau boleh memang tak mau cerita ke
orang, tak mau siapa-siapa tahu dah. Sebab benda tu kita rasa macam aib untuk diri kita. So overall, cringe attack ni adalah reaction emosi kita yang kita rasa memalukan, rasa awkward ataupun kita rasa tak sesuai dan tak perlu kot nak tunjuk dekat semua orang dalam social media ni. So benda apa yang hampa pernah buat yang hampa rasa cringe and memalukan gila kalau hampa teringat balik? Cuba komen experience hampa dekat bawah.